Tulis satu ayat bagi setiap perkataan di bawah ini untuk menunjukkan bahawa anda faham akan perbezaan, maksud dan penggunaannya. Anda tidak boleh menambahkan imbuhan atau menggunakan perkataan itu sebagai peribahasa atau nama khas. Perkataan yang pertama ialah memotong. Perkataan yang kedua ialah menetak. Perkataan yang ketiga ialah menyorong. Perkataan yang keempat ialah menggandar. Kelima, menyirit. Perkataan yang keenam, menghirit. Perkataan yang ketujuh, sejuk, beku. Perkataan yang ke-8, cari, gali. Perkataan yang ke-9, susah, senang. Perkataan yang ke-10, reka bentuk. Perkataan yang ke-11, hancur lebur. Dan perkataan yang ke-12, tokok tambah. Terima kasih murid-murid kerana bersama dengan Cikgu Norma pada hari ini.